Dalam perkembangan lain, Kementerian Pendidikan sedang merangka dan mengkaji kaedah untuk membekalkan alat peranti pengajaran dan pembelajaran PDP khusus untuk murid daripada kelompok B40. Timbalan Menterinya, Datuk Dr. Mahang Soon berkata, disebabkan Perintah Kawalan Pergerakan, penggunaan dan pendedahan aplikasi digital semakin meningkat dalam kalangan guru dan murid. Bagi tujuan PDP secara dalam talian, mereka menggunakan platform pembelajaran digital, iaitu Digital Educational Learning Initiative Malaysia DELIMA yang membolehkan akses kepada buku teks digital, video PDP dan kuis. Pada berdasarkan kepada data pada 11 Julai 2020, 93.4% populasi guru di Malaysia telah menggunakan DELIMA. Dan selain daripada itu, 62.4% populasi murid di Malaysia juga telah menggunakan platform tersebut. Beliau menjawab pertanyaan Senator Raj Muni Sabu. Tambahnya, buat masa ini PDP dilaksanakan melalui serahan bahan pembelajaran murid melalui perkhidmatan pos kepada murid yang tidak mempunyai kelengkapan teknologi berkaitan. Ia juga dihantar melalui bantuan Persatuan Ibu Bapa dan Guru serta kaunter pandu lalu di sekolah termasuk melalui faksi mili kepada sekolah untuk dicetak dan diedarkan kepada murid. Datuk Dr. Mah menegaskan semua langkah ini bukti Kementerian peka terhadap keperluan murid dalam menentukan aktiviti yang sesuai berdasarkan analisis keperluan. Angkatan Tentera Malaysia amat terkesan